Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di dalam video kali ini kita sambung from where we stop in our previous video about the 3D solid modeling. Tetapi di dalam video kali ini saya ingin menerangkan sedikit berkenaan dengan penggunaan UCS, Universal Coordinate System, ataupun three type of axis, which are x-axis, y-axis, as well as z-axis in the AutoCAD, and the importance of the application of this particular axis. So let us get started. So I'm going to start with where I go new. Okay, click new, and then AutoCAD, of course, definitely we're going to pick AutoCAD ISO, and make sure that you select the 3D modeling instead of drafting and annotation. And if you still remember, I did mention that drafting and annotation is the application, is the commands, those commands that related to the 2D sketches, whereas for 3D modeling kita akan melibatkan all those applications that are related to the 3D solid modeling. So make sure that you choose this one, right? And then if you do not have like this kind of menu bar, so you just expand. This is like usual, okay? And normally if you don't have the menu bar, they will state it over here, show menu bar, so just click that one, right? So like this lah, okay? So for the time being, like this case, in this case I do not have any menu bar, so I'm going to expand this like this one, as I mentioned to you just now, that show menu bar. Alright, now I would like to hide all these grids because as I mentioned to you just now that if in 3D solid modelings dia akan macam mengganggu lah, mengganggu view saya, so I'm going to off this one. Okay. Alright, so as usual we go to here, okay, in order to dapatkan southwest view, ataupun you can straightly go to here, southwest isometric, then you can click this one. And also if you still remember, in our previous video I did mention that we have to make sure that we choose parallel instead of perspective. Okay, kalau perspektif ni nanti pandangan 3D solid modeling dia, 3D view dia nanti akan macam look a little bit weird, okay, because dia adalah pandangan perspektif. And as I did mention to you also that normally perspective view ni dia more pada architectural punya field, okay, bidang architecture. But for our case, for engineering field, so we will pick parallel, right? Okay, now let's say for the time being, kalau kita perhatikan kedudukan default, okay, kedudukan default untuk UCS, okay, Universal Coordinate System adalah seperti ini, okay, X, Y, dan Z. Alright, ini memang by default. Alright, so if you still remember that sekiranya saya nak lukis 2D, okay, sebelum kita developkan 3D solid modeling, kita kena ada 2D sketch, right? So 2D sketch tu perlu dibuat atau dilakukan, di-sketchkan pada satah XY. Okay, let's say for example, katakan for this particular case, kita perhatikan Z sini, X di sini, Y di sini, ini Z, ini X, ini Y. Okay, so pada satah ni, okay, saya change the color. I'm going to change the color to red, let's say for example. So pada satah ini, okay, pada satah XY ni, satah XY ni adalah satah di mana kita nak lukis. It doesn't matter sekiranya dia punya satah macam ini ya.
Katakan ini Z, ini X, ini Y. So satah ini, satah ini adalah merupakan satah kita punya sketch. Tak kira juga sekiranya kedudukan dia macam ini. Katakan sini X, sini Y, sini Z. It doesn't matter. Okay, di mana satah ini adalah merupakan kita punya satah XY ni, satah plane. Satah XY ni adalah merupakan satah di mana kita perlu buat 2D. Okey. Kalau satah XZ ni tak boleh. Okey. Satah YZ yang ni pun tak boleh. So you have to remember, hanya sketch pada satah XY macam ni. Okey. Macam ni satah. It doesn't matter macam mana kedudukan UCS tersebut. So pada satah XY inilah adalah merupakan satah di mana kita nak buat kita punya sketch. Satah XZ, macam saya ulang sekali XZ ni tak boleh, YZ pun tak boleh. Alright. Okay, now sekiranya katakan kita nak develop 3D solid modeling, remember kalau kita mempunyai satah seperti ini, sini Z, sini X dan sini Y. Macam saya cakap tadi, XY ini, satah XY ini adalah merupakan satah di mana kita nak lukis kita punya sketch. Manakala Z direction ni, it doesn't matter sama ada positif Z ataupun pada bahagian bawah ni negatif Z, it doesn't matter. Adalah merupakan, axis Z ni sama ada ke atas atau ke bawah, positif atau negatif. Ia ni adalah merupakan arah extrusion, arah kita nak develop, nak bentukkan 3D solid modeling tersebut. Okay, so bear in your mind, okay, I want you to remember this some sort like terms of rules, okay, untuk kita hasilkan 3D solid modeling di dalam AutoCAD. Alright, so let us proceed with the rest. Okay. Sekiranya katakan I nak create a cylinder, I just simply click circle here. Okay, I buat 2D ni pada satah XY, okay, XY. So I'm going to extrude this, enter, and let's say katakan I extrude I just simply drag upwards. Without any dimension, I buat bulatan itu pun without any dimension. You can indicate the dimension if you want to, but this one I just would like to show you the example. Okay, so now kita dah tahu tadi satah untuk lakaran kita bulatan tadi pada XY. Manakala arah axis ni saya adalah merupakan pembentukan ataupun extrude, kita nak extrude pembentukan 3D. So saya telah arahkan dia ke atas, extrudekan daripada bahagian atas. Now, sekiranya kita hendak rotatekan kedudukan silinder ni, kita tak nak menegak. Mungkin kita nak mendata ke sini. Okay, kita nak mendata ke bahagian sini. So, in that case, untuk kita rotatekan silinder ni, dia melibatkan hanya paksi Z. Okay, paksi Z. Paksi Z ini adalah merupakan paksi di mana kita nak rotatekan dia. Okay, let's say for example, katakan tengok paksi Z di sini dan katakan let's say I'm going to create just simply okay, I on camera auto on. This is a guideline. Okay, escape. Tengok katakan I rotate. Kalau I click, dia tanya select objects to rotate. So this object I'm going to rotate. Then enter. Dia tanya specify this point. So I'm going to pick this endpoint as my point to rotate. Okay. Dan sekiranya saya offkan saya punya auto on ni, nampak dia akan berpusing di sini. Kenapa? Kerana macam saya cakap tadi, Z ini adalah merupakan paksi dia untuk rotate. Okay, paksi untuk kita rotate. Alright. Okay, sekiranya saya nak rotatekan silinder ni ke sini. Saya tak nak rotate macam ni. Kalau Z bermaksud kedudukan Z ni perlulah pada bahagian sini. Maknanya kedudukan Z tersebut, okay, pasal dia rotate di sini kan.
So kalau saya nak rotatekan dia ke sini, pada masa ini saya nak rotatekan dia ke sini supaya kedudukan silinder tu macam ni. Okey. Okey. Lukisan saya teruk sikit pasal pakai mouse kan. Okey. So bermaksud sekarang kita punya Z kita perlulah berada pada kedudukan mana? Kedudukan sini. Betul tak? Okey. Alright, kedudukan sini. Baru dia boleh kalau dia rotate, boleh dia rotate. Ataupun Z dia katakan kalau kedudukan sini, kedudukan sini sepatutnya. Baru dah dia boleh rotate ke sini. Pasal apa? Pasal dia akan berpusing di sini. Dia akan berpusing. Saya ambil color lain. Dia akan berpusing di sini. Ataupun rotate di sini dah. Positif or negatif. Okey, kalau di sini dia hanya akan berpusing di sini. Okey, ataupun dia akan berpusing di sini. Okey. Alright. So remember macam ni tadi yang saya cakap tadi tu dia berpusing di sini. Kan, that's why bila kita nak rotatekan this one tadi, kita nak rotatekan this one, you kena faham ni betul-betul lah. Kita rotate. Okay, so I'm going to rotate this. Select object to rotate. This object I'm going to rotate. Enter. Specify base point this one. That's why dia berpusing di sini saja. Yang Z tadi ni pasal dia ini adalah paksi dia. So sekiranya saya nak rotatekan ke sini, kedudukan di sini, so paksi Z tu perlu di sini. Kenapa? Kerana dia akan rotate di sini. Right. So kita kena make sure Z kita ni perlu berada di sini. So how are we going to make sure that Z kita ni berada pada kedudukan mendatar macam ni yang kuning ni. Alright. So kita kena pusingkan ataupun rotatekan axis Y. Betul tak? So bagaimana kita nak rotatekan atau pusingkan paksi Y ni? Kita go to coordinates ni, bahagian coordinates ni di sini. Ini X, tetapi kita nak rotatekan paksi Y. Okay, Y axis. So click this one, and then kalau nampak, okay. So kita on kan, nak memudahkan kita on balik semula kita punya ortho ni. Okay, so we have to make sure that Z dia ke sini. So katakan di sini kita buat 90 darjah. Okay, rotate 90 darjah. Enter. Oh, Z dia di situ. Doesn't matter. Okay, either Z dia di sini ataupun ke sini dia punya arah dia. Kenapa? Kerana kita sekarang kita dah tak perlu risau arah. Kita perlu risaukan kedudukan dia. Kedudukan dia dah mendatar macam itu kan. Kalau arah tadi itu saya cakap arah adalah untuk kita extrude. Arah Z. Arah paksi Z. Tetapi sekarang ni kedudukan paksi Z. So kita nak Z ni di sini. So it doesn't matter whether Z ni dia ke sini pun tak kisah. Andai kata contoh sekiranya okay, sekiranya katakan saya buat macam ni sikit. Katakan Z di sini. Z di sini. X di sini. Y di sini. Tadi saya buat rotate. Dia Y ni rotate tadi 90 darjah kan. So kalau negatif 90, Z dia akan macam ni. It doesn't matter. Kenapa? Kerana kedudukan Z ni dia dah memang macam ni. So now, katakan kita proceed with the rotation. Rotate. Okay. Rotate. So they ask us select object. This object that I'm going to rotate. Enter. Okay. So specify this point. This I'm going to click this one. Atau mana-mana. Let's kata I create satu garisan di sini. Okay. Sebagai my guideline. Just let, garisan ni tak perlu ada dimension. So just simply kalau pendek pun tak apa. Panjang pun it doesn't matter. Because later on guideline ni kita akan buang. So kita akan rotate. Select object to rotate. This object that I'm going to rotate. Enter. So my base specify base point. This is my base point. Nampak? Okay. Okay. Nampak kalau you main. So saya cakap tadi kita nak macam ni kan tadi kan. So you can either click 90 degree ataupun negatif 90 darjah pun tak apa. Ataupun kalau you dah auto on ni. Okay. Dia dah macam ni. Nampak? Just click saja. Dah jadi macam ni. Sekiranya kata kalau you nak buat 45 darjah pun boleh. It doesn't matter. Rotate. Select object to rotate. This object that I'm going to rotate. Katakan copy dulu ni lah. Nanti kan kalau kita nak buat
contoh lagi mudah. Okay, I copy this one first. Letakkan bahagian tepi dulu. Okay. Dan let's say I am going to rotate this object. Enter. Let's say this is my base point. Katakan I nak buat 45 darjah. Okay. So 45 darjah. This masukkan 45 darjah. Specify rotation angle ni 45 darjah. Okay, this one 45 degree. So just press enter. Okay. Kalau kita klik pada sini dan shaded with edges, you remember from our previous video I already showed to you about this shaded with edges. Okay, dan sekiranya saya rotate, nampak dia dah 45 darjah. Okay, it's 45 degrees already. Okay, so you just key in whatever rotation punya angle yang you nak, it doesn't matter. Alright. Okay, I will show to you one more time. Katakan this time I ambil this one lah. Okay, I delete semua dulu. I delete this one all. Clear. Okay. Katakan this time okay, katakan kalau you nak kembali kepada kedudukan asal ni, kedudukan asal maknanya kedudukan asal UCS ni, you just bring your cursor to here, nampak? US previous. So klik, nampak dia akan berubah, dia akan berubah. Klik, you klik sampai dia dah tak gerak lagi. Okay, so maknanya dah tak bergerak lagi lah, maknanya dia dah tak rotate kan. So baru maksud kedudukan asal default kita tadi lah, Y axis. So ini adalah merupakan UCS previous kita nak pergi sebelumnya. Okay, now katakan ini tadi kita dah pergi ke sini, kita nak pergi, how about kalau kita nak buat ini, kita nak rotatekan di sini. Katakan let's say for example kita nak rotatekan dia di sini pula, di mana kedudukan cylinder tu supposed to be like this. So definitely Z kita perlulah berada di sini. Okay, kedudukan dia perlu berada di sini. Pasal apa? Pasal dia akan pusing. Dia akan, benda ni dia akan rotate, ingat remember dia akan pusing ke sini. Ataupun sebaliknya, negatif atau positif saja, sama je. Kan kedudukan dia tetap sama. So what we need to do is that, katakan we go to rotate. Okay, go to rotate. Select object. Which object that we're going to rotate? This object that we're going to rotate. Also before that, ni Z, kedudukan Z ni kita kena ubahkan dia terlebih dulu. So kalau Z ni nak berubah ke kedudukan axis Z ni, kita nak ubah ke bentuk ni, so kita kena pusingkan paksi X ni kan. So kita pusingkan paksi X. Okay, so katakan I'm going to make it 90 darjah. Like that. Nampak kedudukan dia berubah. So kalau kita perhatikan sekarang, okay, Z ni dah macam ni. Mana betul lah. So sekali lagi, it doesn't matter sekiranya Z dia macam ni. Katakan ni Z, ni X, ni Y. Kalau kita dapat macam ni pun, it doesn't matter. As long as Z kita ni, kedudukan Z kita ni, dia macam ni. Dia melintang macam ni. Why? Because dia akan rotate. So for our case sekarang ni, Z dia macam ni kan. Maknanya betul lah pasal dia melintang macam ni. Pasal kita nak rotatekan dia ke sini. So now, okay, kita go to rotate. So rotate, select which object that we're going to rotate. This object that we're going to rotate. Enter. And then, saya cadangkan you buat dulu ni lah. Okay. Pasal kita nak rotate ke sini. So kita punya guideline ni mesti ke sini lah. Okay. Macam ni, maknanya ini Z. Seolah-olah ni macam Z punya, dia kena sama kan. Dia kena parallel dengan Z punya kedudukan paksi Z ni, dia kena parallel. Okay, so rotate, select object, this object that we're going to rotate, enter, specify base point, katakan here. Okay, you boleh off kan juga you punya ni kalau nak tengok, kalau you nak free kan dia punya movement of the rotation. Okay, tetapi since kita nak buat 90 darjah, so kita on kan je lah, kita punya auto senang.
Okay, so we can just simply bring our cursor here, bring our cursor here, bring our cursor here, mana dia gerak 90 darjah, 90 darjah, 90 darjah. Ataupun you just can key in, dia tanya rotation angle, you just can key in 90 degrees or negative 90 degrees. Okay, pasal sama je kalau negative 90 degrees, sama ada dia ke sini, atau kalau you positif, sama ada sini, atau sini. Katakan kita ambil negative 90 degree pula, negative 90 degrees. Okay, enter, there you are. So, dia akan bergerak ke sini, negative 90 degrees. Alright, kalau 90 darjah dia akan gerak ke sini lah, sama je pasal kita nak dapatkan kedudukan silinder seperti ini. Okay, alright, let's say katakan kalau kita nak gerak ke sini pula, yang ni kita nak gerak, saya delete semua dulu. Katakan kita nak gerakkan ke sini, nak rotatekan ke sini 45 darjah. 45 darjah. So that kedudukan silinder ni kat sini. Okay, daripada asal ni 45 darjah. 45 degrees. So sudah tentulah kalau kita nak rotatekan dia, Z kita kena berada di kedudukan ini. Maknanya dia saya delete dulu. Sorry. Saya delete jap. Okay, dan sudah tentu dia punya Z kena menegak macam ni. Kan? So sekarang kedudukan Z kita seperti ini. So kita previous je, pasal apa? Pasal kita klik previous, pasal kalau previous Z kita macam ni. Ini yang default kan. Right? So dia akan pusing. Bermaksud Z kita ni akan pusing masa rotate either here ataupun macam ni. Okay, so now we can proceed. Let's kata kita proceed, kita ambil rotate. So which object that we're going to rotate? This object that we're going to rotate. Okay, sebelum tu dia kena parallel kan, saya cakap guideline dia. So untuk I delete ni dulu. So I'm going to create my line here. Alright, then I'm going to rotate this. I'm going to rotate this. Enter, this point here, nampak. Okay. Kalau I offkan my auto untuk free movement of the rotation, nampak dia kan sini. Okay, katakan I'm going to make auto on, dan I katakan I nak gerakkan sebanyak 45 darjah. Kita masukkan 45 darjah terlebih dahulu, 45 darjah, enter. Okay. Kalau negatif 45 darjah, dia akan gerak sini lah. Kalau you tersilap kan, kata nak gerak sini, yang ini tadi ni kedudukan ni you nak ke sini, sepatutnya negatif 45 darjah, tapi katakan kalau you terkey in 45 darjah tadi, you just undo, lepas tu rotatekan semula. Okay, dan sekiranya katakan kalau saya go to 2D wireframe, yang ini sebenarnya kita boleh go to here juga di sini pada bahagian view ni, go to here. Okay, you can ambil shaded with edges or whatever, tapi ada dua cara lah ini. Sama je dengan kat sini ni. Tapi saya lebih suka di sini lah. Okay, it depends on your preference. Okay, shaded with edges. Dan kalau sekiranya kita rotate, nampak dia dah rotate 45 darjah sebenarnya daripada asal tadi. Okay, baik guys. So itu adalah merupakan kepentingan axis yang perlu you tahu di dalam SolidWorks. It is very very important. I go back to the wireframe and I pergi kepada software systematic view. Okay, kepentingan yang perlu you tahu penggunaan. Okay, kepentingan penggunaan axis sama ada X, Y dan Z di dalam AutoCAD. Ingat remember kalau untuk rotation punya, any rotation, okay, di dalam SolidWorks ini, di dalam AutoCAD ini, dia bergantung kepada kedudukan paksi Z. You jangan get confused between kedudukan paksi Z dengan arah paksi Z. Arah paksi Z ni sama ada arah ke atas, arah ke bawah, adalah merupakan arah di mana kita nak membentuk 3D solid modeling tersebut. Kita nak extrude kan dia. Okay, tu arah Z, arah paksi Z. Kalau kedudukan paksi Z ni adalah merupakan
kedudukan di mana kita nak rotatekan sesuatu part ataupun item ataupun komponen yang telah kita hasilkan, seperti mana yang telah saya tunjukkan kepada anda sebentar tadi. Alright guys, okay, so itu melibatkan penggunaan axis. Tetapi sekiranya kalau saya untuk memudahkan kerja kita supaya tak payah pergi X, pasti X, Y ataupun rotation Z ke apa semua ni, kalau kita untuk memudahkan kerja kita lah. So I'm going to create just simply a rectangle. I tak perlu join lah garisan ni kerana I buat empat segi dengan menggunakan rectangle, bukannya line. Kalau line, kalau you buat satu, you remember term of rules, dia kena become one entity terlebih dahulu. Alright, so I'm going to extrude this, select this object, enter, then I'm going to sama ada bawah atau atas. I just simply ini tak perlu dimension you just create saja. Kerana apa? Kerana ini kotak ni ataupun rectangular shape of 3D slot modeling ini adalah merupakan kita punya guideline saja. So tak perlu ada exact dimensions. So tengok sekiranya katakan okay, I'm going to delete this one off first. Okay, I nak tunjuk sekali lagi pada you all bagaimana dengan lebih mudah kalau saya gunakan ni. Katakan I just simply create slider like this. Oops, sorry, enter. Okay, and then I'm going to copy this one. Letak kat tepi dulu. Alright, escape. Now, of course, definitely, macam saya cakap tadi, katakan saya nak rotatekan dia di sini. Sini, di sini. Sudah tentulah kita punya kedudukan paksi Z. Okay. The positions of the Z axis should be like this. For Z kita perlu like this. So kalau dalam case ni sudah tentulah kita kena rotatekan paksi Y tadi macam kita buat tadi kan. Tetapi in this case, dalam case kali ni pula, okay, case yang terbaru ni, kita hanya go to, kalau you expand this one, you perhatikan ni, okay, kita ada face. Okay, don't bother about both of this. Yang last kali ni. Okay, yang ketiga ni iaitu face. Yeah, click this one, still under coordinates punya tab atau module. Go to here, expand this arrow and go to face. Click face dan kita just simply tengok kalau klik di sini, okay, set Z dia di sini kan. Tetapi kita nak ke sini. So kita buat lagi face. Kita boleh main-main di sini. Okay. Beri awal cursor, nampak? Dia akan highlight. Dia akan highlight di sini. Dia akan highlight. Kalau kita beri sini, dia highlight. Okay, katakan saya nak klik di sini. Then, accept. Nampak? Kedudukan Z kita di sini kan. Okay, dah mudah untuk kita untuk rotatekan. Saya clearkan dulu screen. Alright. Okay. Now, saya nak rotatekan. Ni ke sini dah boleh lah. Pasal paksi Z di sini kan. So, I'm going to rotate kedudukan paksi Z di sini. Okay. So sebelum tu saya create one line dulu sebagai I punya reference. And then I'm going to rotate. I'm going to select object. This object that I'm going to rotate. Enter. Dan remember paksi guide ni dia kena parallel dengan kedudukan paksi Z ni. Okay. So let's say kata I'm going to pick this one and then I just simply bring my cursor here. Okay. Ataupun kalau I nak free movement, I just off my auto. And then there you are. Okay. You dah dapat free movement. Okay, katakan I nak auto on dan I'm going to make it 90 degrees, 90 darjah. Enter. Okay. Kalau negatif 90 darjah, dia akan ke sini lah. Dia akan gerak ke sini. So how about this one? Katakan saya nak kedudukan dia di sini ataupun di sini, maknanya katakan saya nak rotatekan sama ada silinder ni saya nak rotatekan sama ada ke sini ataupun ke sini, kedudukan dia supaya mendatar macam ni. Okey, mendatar macam ni. Okey, alright. So bagaimana? So sudah pasti
kita punya Z ni, okay, Z dia should be, okay, kalau situ dia should be macam mana, should be like this lah, kedudukan Z dia, baru dah dia boleh pusing, kan, kedudukan paksi Z. Alright, so in that case, kita just simply go to here, you remember, go to face, okay, face, click this one, and just bring our cursor to here. Kalau sini, Z ke sana, kalau ke sini, okay, just tengok. Okay, kalau ke sini, namanya Z ke sana, kita nak Z kita macam ni kan. So, kalau next, okay, kita klik next saja. Klik next, dia akan berpindah ke bawah, ke tepi ni. Tengok contohnya. Tadi kita accept kan, kita accept. Okay, kita face, katakan I klik di sini, nampak bahagian atas, nampak dia akan highlighted, dia akan highlight kan. Klik. Kalau Z kita di atas, kita nak gerakkan dia ke mana-mana, sama ada face belakang ni ke, face tepi ni, face tepi ni, bahagian sini ke, ataupun face pada bahagian depan ni, just klik next. Next, awak ada di sana. Next, anda pergi ke atas balik. Next, dia pergi sana. So, maknanya Z kita di sini. Betul, confirm lah. Kan kita kat sini, bukan? Bukan Okay, so kalau bukan, Z kita kena kat sini, so kita nak kena Y flip. Kan, kita nak Y flip, like that. Z macam ni ke? Bukan. X flip. So, kita main kat sini je. Okay, kita main kat sini je. Okay, so sekali semua ni tak boleh, kita try di sini pula. Face kata, how about this one? Z tu di sini. Okay, alright, click this one. So, Z di sini, just accept sajalah. Okay, kalau you next, Z dia ke bawah pula. Kan, so kita, Z, kedudukan Z kita ke bawah. Sekali lagi saya tunjuk kepada anda, face. Kalau kita pilih this one, Z dia dah sini, so should be okay, just accept it. Alright, so now, don't forget to create our guideline, whereby this guideline should be parallel with the kedudukan axis ni, kedudukan axis di sini, so parallel. So I'm going to rotate next. I'm going to rotate, select object, this object that I'm going to rotate, enter, and then I just pick this end point as my rotation point. Dan kalau I just bring my cursor here, I can play around with this one. Kalau I nak free movement, I off my ortho, and then there you are. Okay. So on my ortho, I'm going to make it 90 degrees. So 90 degrees ataupun negatif 90 darjah, dia akan gerak ke arah tersebut. Okay, kalau 90 darjah, dia akan rotate ke bahagian depan ni lah. But it doesn't matter because kita nak dia mendatar macam ni kan. Okay, so negatif 90 atau 90 darjah pun, it should be the same. So sekiranya kalau kita shaded with edges, ataupun kita shaded saja, so kalau kita pusingkan dia, okay, dia akan bentuk seperti ini. So there are two ways to do, but in my point of view, kalau saya much more prefer to create saja dulu kita punya kotak ni sebagai kita punya guideline, lepas tu kita gunakan faces, lebih mudah lah, instead of kita gunakan X. Pasal apa saya cakap lebih mudah? Ini adalah disebabkan, okay, katakan saya besarkan ni saya fokus pada ni je. So kalau kata face, kita bawa je cursor kita di sini, kita beri awal cursor ke sini, kita dah tahu, kita dah nampak dah kedudukan X, Y, Z kita. Kalau kita beri awal cursor kat sini, nampak kita dah nampak X, Y, Z. Kalau kita rotate, okay, kalau sekiranya saya bawa saya punya cursor di, okay, ke permukaan sebelah sini, nampak kita dah nampak dah dia punya kena ni. Kalau beri kat sini, kita dah nampak dah. Okay, so that's why I in my point of view lah, okay, kalau kita just simply create this guideline boards, it is much more better. But it's up to you which one you prefer. But for me, I will much more prefer to use like this kind of method, the second method. Okay, so go back to here, Southwest Isometric View. Dan kalau you nak kembalikan kedudukan axis ni
seperti kedudukan default, kedudukan asal. So remember to just go to here and previous. Okay, sehingga dia berbentuk seperti ini. Okay guys, so hopefully that you understand penggunaan Axis dashboard. So remember, sekiranya you tak kurang pasti atau masih lagi tidak faham, hopefully that you can rewind this video. Okay, you tengok balik, okay, dan fahamkan satu persatu berkenaan dengan penggunaan UCS Axis yang terdapat di dalam AutoCAD ini. So guys, thank you for your attention, and I will see you in our next coming video. Thank you very much.